Ya, selamat pagi sahabat-sahabat sekalian. Alright, hari ini kita datang buat repeat pot ni. Kemarin kita datang mai cari arwah babun, tapi dia tak patuk lah. Tak patuk langsung. Sekali dua macam tu kot, tapi tak kuat. Jadi kita nampak keli dekat pot ni memang menggasak bro. Hui. Jadi kita tukar misi kami pula untuk mencari ikan keli. Ni kali kedua. Moga-moga kami berjaya lah. Alright guys, kali pertama tu kami boleh seorang seekor. Hari-hari dia budi aku. So harap kali. Tak apa. Oh, janji ada. Oh, cakap kan. Okay, keli pertama hari ni. Oh, berjaya mendekat keli. Oh, guna US. Buat hati guys. Cakap guys. Pot solek. Pot solek. Mantap. Surut. Adui. Curut, curut. Aduh, tak apa, tak apa. Tak apa. Ha. Janji strike. Janji tak gumpau. Ya. Berjaya mendaratkan ikan pertama untuk pagi ni. Ha. Oh, tak gumpau. Tak gumpau. Puas hati. Stand up and stop the tears that flow. Open your mind and free your soul. Kita start ni, aku bersama sahabat aku Johan. Hai. Kalau hampa kenal dia ni, dia lah yang menggasak dengan Black Mamba. Ya, mantap. Okay, kita jumpa. Alright. Lagi. Ada. Ada. Oh, ada. Makan kena. Dengar gasak tu. Oh, rancak dah kena. Ui, gasak. Oh. Tu kena makan. Beli pot solek. Mantap guys. Mencakur. Thank you Johan. Brother Johan. Thank you. Okay. Bye bye bro. Cuk gila. Dia kutip pahit lah. Okay, kami menggunakan isi ayam sebagai umpan. Ni kami beli main lah. Jadi ada lebih kami datang balik buat repeat lah.
ni saya cuba mencari yang lebih monster. Ikut sahabat kita memang dia pernah kena berpuluh kilo kat sini dia kena. So kita cuba tengok. A few minutes later. Dah kena. Oh yeah, yeah. Johan kena dah. Johan besar pula kali ni. Yeah, Johan dah dapat. Sesh Nin. Nin. Okay, boleh kat Johan. Ya. 3-2. Johan mendahului aku 3-2. Okey. Ikan tadi tak kira ke yang main celuk-celuk tu. Strike. Okey, saya boleh tahan oi. Saya boleh tahan. Saya boleh tahan. Saya boleh tahan. Alright guys. Okey. Yeah, dah. Yeah. Perut dia hang tengok buncit. A few moments later. Elok-elok aku tutup video dia kena. Oh, lagi-lagi Johan kena lagi. So dia tak mau makan aku pula. Oh, cakuk guys. Oh, ah ni tak kira. Ini cakuk kena. Kena badan. Kena badan. Mulut. Mulut. Oh, good size, good size. Oi. Ayah ni sekali dia tarik sekali dengan rok-rok aku pergi. Size. Oh, size. Okay guys. Oh, macam aku kena. Mantap. Okay. Oh. Alright guys. Bye bye. 10 seconds later. Dah dia makan tu tapi dia tak fak no. Besar sangat dia susah nak telan. Kecuali dia main kaca-kaca-kaca nanti monster main tokak. Kolam tu Melayu je. Right guys. Buang guys. Yeah guys. Kedua hari ni. Dia makan apa tu? Tu. Berat. Usai. Akhirnya aku berjaya mendaratkan. Yeah. Tengok perut dia. Gila betul. Biasa. Berjaya mendaratkan kali. Cukup.
Pokok padu guys. Mantap lah kali ni. Cai guys. Takut guys. Okay, kita release. Okay, thank you. Hancurin. Let's go bro. Mantap. A few moments later. Kena badan dah tu. Baru dia nak lawan. Tercangkuk ah. Kena belu, kena belu. Dia tak kuat. Malas. Makanlah. Pak Lee kebelik, dia tak ada orang nak. Makan. Dia sayang ni. Cuci report hang sekejap. Sayang ni. Tapi cuma dia tak lawan lah. Sayang-sayang semua tadi. Woi, pala fak tu. Tak mau lawan. Tak mau lawan. Kacau. Monster of the day lah ni. Ini monster of the day. Mantap lah. Bawa pala dah. Apa tengok kaki aku. Tengok kaki aku. Mak. Kasak guys, kasak. Okay guys, pancingan kami sampai hari ni. So, kali ni kami buat repeat. Berjaya, berjaya, berjaya. Main kemarin memang dapat 2 ekor, tapi hari ni berjaya lah. Memang gasak lah. Saiz-saiz boleh tahan semua. Saiz boleh tahan. Memang saiz yang berpuas hati lah. So aku ingin mengucapkan harimau terima kasih kepada brother Johan kita. Alright, thank you Mr. Edwin. Alright, dia yang bawa aku main port solek ni lah. Port yang cukup solek lah. So kita jumpa lagi di masa hadapan. Thank you, bye bye. See you again guys.